Okay, ni cara nak tension. Kan, chain tensioning. Okay. Okay, sekarang chain drive. Okay, ni tak lock. Lock dulu. Okay. Yes. Now you can see chain drive already run. Okay, now measure balik. Okay, sini measure. Sini 25. Sini 19. Ha, 19 dengan 25 campur. 19, 25, 44. 44. Bagi 2, okay, kita ambil 22. Sini 22. Sini mesti 22. Mesti 22 juga. Ini mesti dia akan gear ni akan dia akan bersentuhan. Bersentuhan. Pastu boleh lock. Tu lock. After alignment. Ini dah siap lah. Dah dia dah function ni. Tinggal pusing je lah. Okay, itu penutup je lah. Lepas tu nanti student kena kira sprocket, gigi sprocket untuk 2 dengan gigi gear. Lepas tu buat gear ratio lah. Sini berapa kali pusing, tengok dia punya output dia berapa kali pusing. Complete. Gear, chain drive with gear transmission. Okay. Dah, selesai.